Sidang khas hari ini juga mendengar pembentangan daripada MKN Sabah berkenaan dengan peningkatan kes positif COVID-19 di pusat tahanan sementara di Sibuga, Sandakan. Sehingga kini KKM telah melaksanakan sebanyak 324 ujian saringan dan sebanyak 104 jumlah kumulatif kes positif COVID-19 yang telah direkodkan yang melibatkan tahanan dan kaki tangan di pusat tahanan ini. Berdasarkan penilaian risiko dan atas nasihat KKM, sidang khas hari ini bersetuju untuk melaksanakan PKPD di pusat tahanan sementara Sibuga, Sandakan selama 14 hari bermula 2 Disember sehingga 15 Disember, dan PKPD ini akan melibatkan 1,209 individu yang terdiri daripada 1,104 tahanan dan 105 kaki tangan. Pelaksanaan PKPD ini bagi membolehkan KKM melaksanakan ujian saringan bersasar kepada semua tahanan dan kaki tangan di pusat sementara tahanan sementara ini. SOP PKPD di pusat tahanan sementara ini samalah dengan SOP PKPD di pusat tahanan sementara yang telah pun dilaksanakan sebelum ini. Jadi seperti biasalah, keluarga tidak boleh melawat tahanan ataupun keluarga di kalangan kaki tangan penjara, kaki tangan pusat tahanan tidak boleh keluar masuk. Jadi yang lain-lain secara detailnya boleh juga melihat, merujuk kepada laman sesawang MKN ya, supaya mendapat lebih jelas lagi.